Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Topik kita hari ini Perkara yang tak tahan tentang ibu Tapi sebelum tu Ada benda yang sangat menggembirakan kita Ajaib Sangat ajaib sebab Yang menggembirakan bukan setakat saya Bahkan seluruh rakyat Malaysia Tahniah buat Dato' Siti Nohaliza Atas kelahiran anak Hampir 11 tahun menunggu Iaitu Siti Afiah Nama pun sedap Allahumma inni As'aluka'l-afiyah Tanah Dato' Siti Jadi inilah pengorbanan seorang ibu Kita nak bincang apa yang tak tahan tentang ibu Dalam masa yang sama kita ada peristiwa yang menunjukkan kasih sayang seorang ibu Iaitu macam mana yang dihadapi oleh seorang ibu 11 tahun Contohnya lah Dato' Siti Nuhaliza 11 tahun menanti Berlaku pada Nabi-Nabi Berlaku pada orang-orang terdahulu Macam mana kehidupan Nabi Zakaria AS Istrinya mandul, dia pula dah tua, dia minta kepada Allah, Allah kurniakan rezeki anak. Tuan, tuan sunyi sepi adalah satu musibah. Kesunyian ini satu benda yang menyakitkan. Kalau tidak, tidaklah. Nabi Zakaria AS, dia berdoa kepada Allah. Rabbi tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ya Allah, jangan jadikan diriku ini dalam keadaan bersendirian. Jadikan diriku ini ada waris yang akan mewarisi dakwahku. Biarkan aku bersendirian ini satu benda yang menyakitkan. Maka kita pun berharap ada waris, ada peneman, tak nak bersendirian. Itulah doa Nabi Zakaria bertahun-tahun. Akhirnya Allah kurniakan kepada Nabi Zakaria anak yang sangat istimewa. Inna nubashshiruka bi-ghulamin ismuhu Yahya, lam naj'al lahu min qablu samia. Aku hadiahkan kepada kamu Nabi Zakaria anak bernama Yahya yang mana tidak sama seperti orang lain. 11 tahun Datuk Siti menanti Allah kurniakan anak Siapa tak gembira Kembali pada topik tadi Apa yang tak tahan tentang ibu Baik Orang kata tak tahan dengan ibu ni Ibu kuat membebel Nah, ha, biasalah ibu ni kalau tak membebel Dia nak membebel kat siapa lagi ha, Membebel kat suami, suami marah Membebel kat anak lah Ibu banyak peraturan dekat rumah Kalau tak ada peraturan kat rumah Rumah tercah merba Ibu suka arah itu, arah ini Itu ibu Hakikatnya Manusia selalu berkata tentang tak tahan dengan ibu. Stres dengan ibu. Ada masalah dengan ibu. Tak suka dengan ibu. Sebenarnya, ada benda yang lebih berharga dan lebih bernilai yang perlu kita hayati iaitu ibu bertahun-tahun bertahan menjaga kita dengan baik. Sembilan bulan sepuluh hari di dalam kandungan, Quran menggunakan istilah wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Istilah yang ajaib dalam Quran. Ada sebahagian istilah digunakan karhan. Iaitu rasa beban berat. Wahnan. Penat. Penat yang bersangatan. Penat di atas kepenatan. Wahnan ala wahnin. Wa fisaluhu fi amain. Dan menyusu kamu selama dua tahun. Sen kak mak, kalau kita ingat-ingat baliklah, saya ni lelaki, kita ni tak pernah lah mengandung. Tapi kita tengok oh, rumah kita ni, subhanallah, sembilan bulan sepuluh hari. Dengan pantangnya dalam keadaan selepas daripada uh, melahirkan Ini semua rentetan daripada kesusahan Yang mana Allah bagi tahu kepada Nabi Muhammad Wasallam. Apabila ada seorang lelaki datang jumpa dengan Nabi Ya Rasulullah, kepada siapa yang aku perlu beri hak Tentang kalau buka dalam bab-bab adab contohnya saya bagi contoh hadis Imam Bukhari. Imam Bukhari ni dia masukkan bab-bab bab tertentu, bab solat, bab taharah, bab zakat, ada satu bab bab akhlak dan adab. Buka-buka balik bab akhlak dan adab, apa susunan hadis yang terawal? Antara yang terawal, hadis yang kedua ialah hadis berkenaan dengan adab dengan mak ayah. Barulah adab dengan mak mertua, barulah adab dengan ayah, barulah adab dengan kawan-kawan, barulah adab dengan jiran dan sebagainya. Mula dengan mak dulu. Lalu datang seorang lelaki tanya Nabi, "Ya Rasulullah, kepada siapa perlu aku beri hak terlebih dahulu?" Maka Nabi jawab, "Ummuka, mak kamu dulu." Kemudian siapa lagi? "Ummuka, mak kamu lagi." Kemudian siapa lagi? "Mak kamu," kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian siapa ya Rasulullah? Nabi jawab, "Abuka, bapa kamu." Tiga kali mak baru bapa yang keempat. Bermaksud mak pengubanan tak sama dengan ayah. Jadi para ulama bincang kenapa mak lebih daripada ayah. Salah satunya yang dikatakan kerana mak buat tiga benda yang ayah tak boleh buat. Ayah try lah macam mana pun jangan nak tunjuk hebat sangat. Tak mungkin boleh buat. Yang pertama mengandungkan, yang kedua melahirkan, yang ketiga menyusukan. Tiga benda ni tak boleh buat sampai bila-bila. Melainkan di sisi mak yang kita kasihi. Jadi tiga benda ini kalau kita hayati dengan betul-betul maka kita akan faham. Tidur sembilan bulan sepuluh hari. Tak boleh tidur menyerap. Kalau tidur menyerap jadi jongkang-jongkit. Kemudian melahirkan. Sehingga ada para ulama termasuklah sahabat Nabi pernah bercerita tentang seorang laki daripada Yaman. Laki datang daripada Yaman dia bawa mak dia bila dia bawa mak dia dia dukung mak dia ini dalam adabul mufrad aliman bukhari sebut dia dukung mak dia ni dia kendong mak dia tawaf di kaabah tawaf kaabah kemudian dia baca syair dia sebut orang lain semua tak mampu buat seperti aku buat orang lain semua tak boleh seperti mana aku balas jasa mak ayah aku iaitu aku boleh kendong mak ayah aku ni mak aku ini pusing tawaf kaabah walaupun dalam kepenatan aku tak lepaskan ibu aku jadi bila dia baca syair ini, didengari syair ini oleh Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar dengar bacaan syair ini, Abdullah bin Umar tegur lelaki itu, "Wahai anak, sesungguhnya engkau pusing macam mana sekalipun, engkau balas kalau pun jasa ibu dan ayah kamu ini, kamu tidak akan mampu membalas walaupun dengan satu tarikan nafas sakitnya ah, ibu kamu ketika melahirkan kamu." Ini besar pengorbanan ibu. Tadi kata menyusukan, melahirkan, kemudian menyusukan. Ha, berpantang kita pula duduk elok-elok membesarkan kita sampai diceritakan tentang bagaimana keadaan wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimma radha'ah wa 'ala al mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf suami-suami yang mana ada isteri bila mana isteri kamu melahirkan jaga hati dan perasaan mereka jaga betul-betul kerana waktu itu, waktu dia memberikan susu awal ibu Sangat memberi kesan bagi anak Quran sebut 1400 tahun yang lalu Tentang kesan seorang ibu apabila dia menyusukan anak Dan sebahagian negara barat Mereka mewajibkan anak-anak itu mendapat susu awal ibu Dan betapa pentingnya ibu di sisi kita Sebab itulah kita ni banyak komplain Apa yang tak tahan dengan mak kita kata macam-macam lah Mak ni membebel kalau tak mak membebel, siapa lagi nak membebel? Satu hari nanti kita akan terkesan bila mak kita tak kedengaran suaranya dalam rumah, bila mak kita tak membebel depan kita, bila tidak ada orang siapa pun nak menegur kita, anak-anak akan merindukan suara itu, suara yang penuh dengan kasih sayang. Beliau menegur dengan penuh kecintaan. beliau menegur dengan penuh rasa rasa tanggungjawab. Mak menegur bukan kerana benci, tetapi sayangkan anak-anak. Tidak ada dalam dunia ini satu manusia yang lahir tanpa melalui kesusahan ibunya. Maka hari ini kita menghargai pengorbanan ibu, kita balas jasa ibu dengan baik. Sebab itulah dalam dunia ini kena beringat. Mungkin ada yang remaja, mungkin ada yang sudah dewasa. Macam saya ni mungkin dalam 30-an, saya akan ingat kepada diri saya. Orang yang 30-an nak masuk umur 40-an kena hati-hati. Kena hati-hati. Kalau umur bawah 40-an mak mungkin dalam keadaan tidak sedaif ataupun tidak seuzur bagi orang yang sudah berumur 30-an ke 40-an. Bila orang yang berumur 30-an ke 40-an, maknya berkemungkinan berumur 60-70 tahun. Dalam Quran, dia membezakan antara ibu yang biasa-biasa, umur yang masih sihat dan umur yang uzur. Dalam Quran menyebut, وَقَبَرَ بُكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالْدَيْنِ إِحْسَانًا imma yablughanna indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma sehingga mak kamu mencapai umur yang tua dalam hadis ada menceritakan tentang beza mak yang tua mak yang biasa-biasa mak yang tua yang uzur dan mak yang masih sihat bagi mak yang masih sihat anak-anak mungkin tak mampu nak balas jasa mak kerana dalam keadaan itu mak masih boleh menguruskan diri sendiri tapi mak yang uzur pesanan nabi sallallahu alaihi wasallam sangat bahaya sangat menakutkan doa jibril alaihi salam Nabi aminkan pula doa Jibril iaitu raghima anfun raghima anfun raghima anfun man adraka abawai au kilahuma celakalah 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 orang yang mana dapat mak ayah yang tua yang uzur tetapi dia tidak boleh masuk syurga Allah ulama mensyarahkan hadis ni ulama bincang anak kalaulah dia cakap derhaka dengan mak dia cakap kasar dengan mak dia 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 masuk neraka. Itu semua benda yang kita semua maklum. Tetapi dalam hadis ini, anak cuma tak boleh masuk syurga dengan sebab ada mak ayah yang tua yang uzur. Apa maksud dia? Para ulama mengatakan bahawa kalau Allah kurniakan ibu dan ayah yang tua yang uzur bermaksud Allah nak hadiahkan syurga untuk anak. Jadi ada sebahagian tak ambil peluang. Mak ayah yang tua yang uzur inilah peluang untuk berkhidmat. Berlaku Ayas bin Yas bin Muawiyah pernah menceritakan bahawa apabila dia menangis orang semua cakap kat dia kenapa engkau ni ulama besar engkau menangis begitu teruk mak engkau meninggal kenapa engkau menangis ha, dia kata aku bukan menangis kerana aku terlampau sedih tetapi aku bimbang satu pintu syurga aku telah tertutup kerana aku rasa aku tak cukup berbakti kepada mak aku jadi kalau kita tak tahan dengan mak kita kita kena hitung macam mana mak kita bertahun-tahun tak tahan dengan kita Kadang-kadang kita bila didik anak baru kita tahu. Kita suruh anak kita taat perintah kita baru kita teringat betapa bertahun-tahun mak ayah suruh kita taat perintah mak ayah tapi kita tak pernah mengikuti arahan mak ayah. Teruskan bersama dengan Hidayah Top dan bersama dengan saya insya-Allah lebih kuat, lebih cergas, lebih beramal dengan jus Hidayah Gol keluaran Serai Mas. Assalamualaikum.